Tempat lain sebab dia bukan muslim dia. Kalau dia tak ada kat sini, dia ada kat sini. Oh, kalau bukan muslim boleh dapat lah. Aduh. Juga dia punya pot sana. Penuh. Pot sana? Dua sop. Satu kabu. Satu ostrich. Satu sayur sayur cendawan. Nasi lima. Dengan air-air telur dadar tiga. RM90. Alhamdulillah sampai akhirnya ke Bandar Taiping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, hello, hello. Welcome back to Bang Cik Live. Ya, hari ni secara tiba-tiba bangun-bangun pagi, orang tua Bang Cik iaitu Tok Ki dengan Tok Wan dan juga apa Kak Cik tiba-tiba ajak Bang Cik pergi Taiping eh. Kita nak bawa budak-budak pergi Zoo Taiping. Tapi sebelum kita sampai ke Zoo Taiping ni, kita berhenti kejap di Sungkai. Sekarang jam pukul 1 tengah hari. Di Sungkai ni apa istimewanya? Toki cakap di Sungkai ni adalah tempat kalau dalam satu Perak, kalau durian ada kat Sungkai, adalah di tempat-tempat lain. Tapi bila Banci singgah Sungkai ni, tak berapa banyak air durian. Tak berapa banyak air durian ada. Kena buka orang buka ni. Sebab atuk pergi semayang time Zoho. Tengok tengok kat sini harga dia okey lah. Kalau harga berbanding tu, sekarang harga standard eh, durian-durian standard dalam RM12 sekilo. Tapi tak banyak lagi, belum musim ni eh. Bulan satu boleh banyak eh. Ni sekarang tengah buah kecil lagi lah. Tengok RM12. Kita tengok ni kampung eh. Ni tengok ni kampung. Ha? Satu pokok je ada. Tapi tak apa, kita try. Sebabkan favorite Eden durian, kita makan durian hari ni. Jom. Oh, ni kedai lain. Ni kedai abang belah sini. Sama je. Oh, sama je. Satu sekali je. Okay. Tu kau pukul denda elok ni abang. Tengok eh, kat sini ada jual asal keping. Ni lokal punya asal keping abang? Buat sendiri je? Buat kulit je kan? Asal keping semua buat sendiri bang? Ni beli kampung gajah, orang kampung gajah. Orang kampung gajah? Berapa satu ni? Okay. 30. Berapa biji? Kopi berapa buah kulim. Ha? Ada 20. Tengok kat sini. Ni buah apa ni? Buah kulim. Buah kulim? Apa khasiat dia buah kulim ni? Menghalau tikus. Kalau tikus belah dua. Cara guna dia belah dua. Menghalau pelesit digunakan orang dahulu. Saya order orang lain. Penawar buah pinggang, ganti bawang putih, menahan udang. Bonus tempurung buah kulim boleh dibelah dua dan dijadikan tempat makan burung. Tip pilih buah berat, berbuah mestilah berat. Oh, buah kulim ni. Baru kali pertama duk dengar ada buah kulim ni. Oh, ni lah dia punya ni. Dia punya kopi dia. Buah baru, mana kan buah baru. Mana-mana. Kita ni baru je lah kenal. Okay. Habis pokok ni memang dekat kulim? Tak, sini lah. Ah, sini. Ingatkan pokok ni dekat kulim. Sama je. Bau macam bawang putih eh? Bau macam bawang putih. Kalau menumis sayur boleh. Menumis sayur boleh. Kini tak racun lah. Okay bang, saja je. Okay. Kena ketuk-ketuk macam tu je. Okay, pecah-pecah. Okay, jom kita tengok durian. Durian kampung. Dah masak? Masak? Dah. Masak? Ni boleh minta aku si Eden, tengok sedap. Mana tengok Eden makan, okay. Your favorite fruit is what?
Orange. Orange, bukan durian. Alamak, tengok dijah. Sedap. Best. Best tak? Jom kita try. Durian RM12 sekilo. Bismillah. Betul-betul rasa kampung. Hari tu dekat Melaka tak rasa kampung eh. Hari ni betul-betul rasa kampung. Ini baru orang Melayu punya durian ni. Tak, itu beli kat Bemban, kat Segamat punya kat tu. Dia cakap kampung tapi dah macam kahwin. Oh, macam kahwin lah. Kahwin. Ini tak ada baju-baju. Buah lah kau, tak buah-buah. Orang tak ada baju eh? Inilah untungnya masuk sungkai. Ni semuanya buah-buah pokok lama. Bukan pokok setahun dua, bang. Ini 30-40 tahun ni pokok ni. 30-40 tahun ni pokok, tengok. Uish. Ini buah betul lah. Oh, buah hati. Sebab lain, sebab dia bukan musim dia. Kalau dia tak ada kat sini, dia ada kat sini. Oh, kalau bukan musim boleh dapat lah. Aduh. Juga dia punya pot sana. Penuh. Pot sana? Oh, bawa papan tanda Petronas tu. Kalau musim berapa ringgit tu? Kalau saya jual itu 6. 6 eh? 6 ringgit sekilo. Bungkus-bungkus je lah. Ya, bungkus-bungkus lah. Kalau yang lubang pecah dia tumbuk tupai mah eh. Oh, yang tumbuk tupai lagi mah. Pasal apa tupai dah pilih. Oh, sebab tupai dah pilih. Haa, dia dah lubang. Tu tip beli durian yang kena tebuk tupai lagi mahal daripada belum terkena tumbuk tupai, sebab tupai biasa cari yang terbaik eh. Sekarang durian banyak di belah Kampung Gajah je. Kampung Gajah Kampung banyak. Gajah. Tapi dah buah hujung lah. Kita mana nak pergi ke Kampung Gajah, Cerung Balai? Di Taiping dan Hill sana. Nak pergi Taiping. Taiping tak ada. Taiping tak tahu lah. Kalau kurau. Ingat takut Taiping tak ada durian tu, singgah dulu kejap. Okay lah. Kita sambung perjalanan. Kita sambung makan dulu durian. Tak payah makan tengah hari ni. Kejap kita sampai Taiping baru kita shoot, tengok apa yang menarik dekat Taiping. Katanya nak makan mi udang lah. Katanya makan mi udang. Apa? Mi udang apa? Kuala Sepetang. Lepas tu malam kita pergi zoo Taiping, insyaAllah. Bawa budak-budak jalan. Boleh bawa kita zoo. Okay. Tepi kedai buah ni. What? Tiba-tiba tengok orang tu, orang tokek buah tu makan sup memang. Makan sup. Tengok tiba-tiba toki. Tiba-tiba tengok menu ada daging burung unta dengan daging rusa. Terus je lah ajak singgah makan tengah hari. Tengok Eden. Eden, you want eat ostrich? Well, I don't want to eat reindeer. Reindeer. Nak makan apa? Reindeer. Nak makan deer? Reindeer. Okay, kita makan deer. Tengok. Harga pun alhamdulillah, tengok tak adalah mahal sangat. Kalau dekat mana, tengok dekat sana, bolehlah support. Kalau nak pergi, boleh singgah kat sungkai, dekat je dengan tol. Lepas itu ada daging rusa, harga dia semua RM14. Kalau goreng biasa paprik RM16. Kalau daging burung unta semua harga RM20. Kejap lagi kita order, insyaAllah. Tengok kita order. Kita makan unta dengan makan unta pula. Burung unta. Burung unta dengan daging rusa. Akhirnya sampai kita punya daging rusa eh. Dekat sini. Daging rusa. Okey, daging rusa RM14. Berapa banyak ketul? Ni daging rusa. Bolehlah, alhamdulillah. Biasa untuk seorang ni bawah-bawah. Tak campur dengan tulang eh, daging semata-mata. Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa dulu sup dia. Panas-panas. Sedap. Rasa sirih pula. Kita ambil daging pula eh. Daging. Daging dia. Bismillah. Lembut. Tapi dia tak adalah melting dalam. Bukan stick eh, ni sup. Dia tak ada lemak. Tak ada lemak. Rasa batu ni ostrich bah. Ni daging burung unta. Burung unta. Kita ambil sudu sama kan, sudu tak ada ni. Terasa lu. Bismillah. Black ni dia punya suggestion, black pepper. Bismillahirrahmanirrahim. Memang kena. Kasar sikit eh, daripada ayam. Memang kena lah lauk yang dia suggest pun apa? Black pepper. Memang sedap. Ini makan, makan dua telur. Makan egg. Lepas tu kedai bukan sebarang kedai eh. Dia ada apa, sayur goreng cendawan ni. Bukan semua ada sekarang ni. Sungkai ni memang tempat rusa ke apa? Tak tahu. Perak tau. Perak. Perak dia macam senang nak cari kot. Dengan nasi. Okay, kejap kita sambung. Review makan dengan nasi pula. Daging. Dia punya urat dia macam betul-betul daging unta punya urat. Cuma daging unta dia apa? Dia ada lemak kot. Dia macam tak ada lemak kan. Ini tu masuk dengan nasi eh. Dengan nasi. Lepas tu kita makan dengan nasi. Bismillah. Memang terbaik. Kita try black pepper dia sedap lah. Black pepper unta ni campur pula dengan sup rusa. Sebab tadi bila Banci order, Banci cakap apa yang terbaik buat. Jadi kita order yang terbaik. Memang sedap. Memang besar. Okay. Lepas tu kita order ni pula, kita campur dengan kerabu eh, ni ada kerabu eh? Kerabu perut. Sebenarnya kalau sungkai ni, kalau warga KL nak datang berdekat lah. Betul tadi RM9. RM9, RM18 pergi balik, dapat makanan yang cukup sedap. Dua durian pula. Alhamdulillah eh. Okey, nak tahu bil dia berapa? Dua sup, satu kerabu, satu ostrich, satu sayur eh, sayur cendawan. Nasi 5, dengan air-air telur dadar 3, RM90. Komenlah kat bawah, murah ke mahal. Makcik tak tahu sebab kalau dekat Mekah ni, kat Saudi ni, sekali makan 200-300 lah kot. Kalau daging rusa lah. Ya. Okay, KL Sleepy. Okay, jom kita meneruskan perjalanan. Ni dah berpeluh ni makan sup tengah-tengah hari ni. Tapi nasib baik ada kipas. Kita jumpa di Sungai Udang. Kuala Sepetang. InsyaAllah, makan mie udang. Kalau sempat lah, kalau kenyang lagi, kita tidur balik. Tidur terus. Besok bawa pergi. Alhamdulillah, sampai akhirnya ke Bandar Taiping. Kira-kira tadi bertolak dalam jam pukul 12. Sempat singgah makan tengah hari kat sungai tadi pukul 1, dekat 1 lebih. Sekarang ni dalam jam pukul 4. Okay, Banci akan sambung perjalanan di Taiping. Kita akan tengoklah Hotel Seri Malaysia ni. Banci memilih berada di Hotel Seri Malaysia untuk hari ni.
Tak tahu hari besok, kita tak tahu sampai ke Penang ke ataupun tidak. Tapi tak kot. Okay, sahaja je lah. Nanti kita akan macam akan review sikit Hotel Seri Malaysia ni. Lepas tu kita akan terus pergi solat-solat kejap. Lepas tu kita akan pergi ke Kuala Sepetang. Ataupun besok pun kita pergi Kuala Sepetang. Tengok macam mana. Okay, jom masuk. Okay. Check in time pukul 3. Check out time pukul 12. Bilik 109110. Tengok laluan anjung. Kita lalu kat sini. Rasanya di atas ke di bawah? Di bawah kot. Hari ni hari biasa, tak ada orang. Dekat depan ni saja pintu bilik. 109 mana? 107 sampai 125 di sana. Di sana. Okey, biasalah Hotel Seri Malaysia. Inilah cara dia. Inilah hotel-hotel bangunan-bangunan lama tapi berbaloi. Kita tengok ni. Jap. Ada orang tak? Adik. Alamak, dah pakai tudung ke tak pakai tudung? Okey, jom Hotel Seri Malaysia. Berbaloi lah. Tak apa. Ni. Aiden dah dapat. Tutup jangan TV, tutup jangan TV. Tak kisah. Tengok. Tengok. Yang paling penting view dia. Tapi nasib baik dia tak ada pintu belakang . Kita kena berpusing untuk pergi kolam. Aiden dah nampak kolam belum? Aiden ada swimming pool. Swimming pool, Aiden. Ni. Ni. Okey, jom pergi dekat babah jom. Ikut. Jom sini. Kita pergi swimming pool. Ni bilik air dia. Bilik air siap dengan tower, siap dengan apa peti apa? Ni dengan apa ni? Sereka. Jom. Jom. Sini. Cepat kita bawa pergi swimming pool. Mana swimming pool? Budak-budak ni lah teruja bila kita bawa pergi hotel. Dia orang teruja lah sekali-sekala kita tidur di hotel. Cepat, dekat je swimming pool. Nasib baik tak ada pintu belakang. Aiden. Cepat Aiden. Look at me. Jom sini. Look at me. Terlekat dinding. Okay, jom. Yeay. So fast lah. Tengok ni dia swimming pool. Puyo. Lepas tu bilik belakang tu je. Tu bilik kita. Lepas tu ni swimming pool kecil. Boleh mandi. Bancik suka memilih dekat Seri Malaysia sebabkan harga dia murah dan juga siap dengan breakfast sekali. Breakfast Seri Malaysia boleh tahan lah orang cakap. Okay, bye bye. Kita jumpa di next vlog. InsyaAllah bancik akan bawa pergi ke Zoo Taiping ataupun kita akan jalan-jalan lah di Taiping ni. Kita tengok seber sedikit apa yang ada. Dan untuk siapa-siapa yang tak pernah pergi Taiping, jom ramai-ramai kita pergi ke Taiping memilih untuk percutian anda. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi Zaz. Bangci? Ya. Okey, Zaz. Bangci lah.